Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita jumpa lagi dalam video projek 365. Akan bercerita tentang Royal Hawaiian Sandalwood. Okay. Royal Hawaiian Sandalwood, dia nama latinnya ialah Santalum paniculatum, dan sandalwood ni sebenarnya ada banyak jenis. So kita ada satu lagi jenis yang ada dekat dalam yang living Malaysia, iaitu Santalum album. So Santalum album tu ialah sacred sandalwood ataupun sandalwood yang berasal daripada India. Santalum paniculatum berasal daripada Hawaii. Okey, dan sekarang ni dia ditanam dalam projek Kona Sandalwood Reforestation. So cerita dia sangat menarik tentang Kona Sandalwood Reforestation ni. Kalau anda rajin boleh tengok dekat YouTube, si NN Philippines, dia ada buat All of the Pacific. Salah satu daripada all yang dia cerita ialah sandalwood. Okay, Royal Hawaiian Sandalwood. Booking ni dia trade Royal Hawaiian Sandalwood ni sebab dia nak sebagai salah satu bahan dagangan lah. So waktu tu dia nak dapatkan benda lain, so dia trade Hawaiian Sandalwood ni dengan China. Jadi kisah dia ialah sampai satu part tu dia macam berhutang dengan China, something like that. So dia nak langsaikan hutang tu, so dia tebang okay sandalwood ni, dan dia hantar sandalwood ni guna kapal dia orang ni, kapal daripada Hawaii ni dihantar ke China. Malangnya bila sampai ke China, kerajaan China tak nak terima sebab kapal yang datang tu bukan kapal China. So apa yang berlaku ialah King Kamehameha ni, dia suruh kapal tu balik-balik, dan kemudian dia bakar semua sandalwood yang nak dihantar kepada China tu, dan kemudian dia kata dia tak nak lagi trade sandalwood dengan China. Tapi masalahnya hutang dia dengan China tu masih banyak. Jadi nak buat macam mana? Sebab hutang dengan China masih banyak, jadi salah satu cara untuk dapatkan duit untuk bayar hutang kepada China tu ialah dia start jual tanah tu. Okay, so dia jual tanah dekat Hawaiian ni, dan tanah sandalwood tu, okay, salah satu daripada sandalwood forest tu dijual. Orang yang beli ni dia tak nak buat penanaman, so dia nak buat penternakan cattle kan. Jadi apa yang dia buat ialah dia membiarkan cattle dia, membiarkan dia punya ternakan tu untuk makan semua pokok-pokok, dan juga dia menebang pokok-pokok supaya dapat luas, kawasan yang luas, yang lebih banyak. Sandalwood ni ialah hemiparasitic, maknanya dia perlukan host untuk hidup. Dia parasit kan, parasit tu ialah tumbuhan yang dia dapatkan dia punya nutrien, dia dapatkan air semua daripada pokok lain. So sandalwood ni ialah hemiparasitic. So bila tak ada pokok lain dekat situ, sandalwood tak boleh nak hidup. Jadi makin lama dia makin matilah. Jadi makin berkurang sandalwood. So Whitley ialah, family dia ialah pemilik asal tanah, salah satu tanah yang dijual ni. Dalam beberapa tahun lepas diorang pun berusaha untuk dapatkan tanah tu balik. Sandalwood ni lama tau untuk hidup. Okey, jadi dia growth lebih kurang, kalau dia matang tu lebih kurang 20-30 tahun. Jadi diorang ni tak boleh nak dapatkan income lain daripada tanah tu. Jadi family dia yang lain ni dia dah tak tahan lah. So diorang pun memang macam okey lah, diorang give up, diorang buat benda lain. So tinggallah Whitley ni sahaja. Dan Whitley ni dia macam-macam mana dia nak survive tanpa buat benda lain. Tapi sebab kalau kita ada ternakan dan ada sebagainya, bolehlah hidup. Masalahnya diorang nak revive balik tanaman sandalwood ni kan. Jadi dia macam duk fikir macam mana diorang nak survive sementara tunggu sandalwood ni membesar, dan diorang boleh start jual dan dapat economic return. Satu hari dia dapat call daripada, saya tak ingat, adik dia, something like that. Dia cakap Gary Young ada dekat airport. So diorang, dia minta Whitley untuk pergi pick up Gary Young ni dekat airport. Whitley kata dia tak kenal pun Gary Young waktu tu. So dia kata macam siapa dia ni kan, kenapa dia nak pergi jemput pula orang ni dekat airport. And then airport tu daripada tempat dia lebih kurang 1 jam. So dia kata no, dia tak nak pergi pick up, dia tak nak pergi fetch lah Gary Young dekat airport. But then selepas dia letak telefon, Gary himself telefon Whitley ni, kemudian dia kata I need you to come and pick me up from the airport. Lepas tu dia macam okey lah, akhirnya dia pun pergi pick up. Kemudian bila dia pick up the fetch Gary Young daripada airport tu, and then duduk cerita lah semua. So barulah dia faham Gary ni siapa. And then Gary ni kata dia nak pergi tengok dia orang punya dia punya tanah tu. So dia bawa pergi ke tanah yang dia tanam sandalwood tu, dan kemudian Gary ni macam tertarik untuk
nak invest kepada dia orang punya projek. So Yang Living invest kepada projek Whitley ni, dan Whitley ni dia terlepas dah daripada beban untuk nak dapatkan income, macam mana nak survive sepanjang diorang nak cultivate balik, diorang nak tanam balik pokok sandalwood ni. So dari situlah bermulanya kerjasama antara Young Living dengan Whitley. So projek ni ialah Kona Sandalwood Reforestation dekat Big Island, Hawaii. Baunya sangat woodsy, kemudian dia ada bau manis. Dia tak ada bau spicy tu sangat, tapi dia sangat woodsy. Kalau anda pernah bau cedarwood, so cedarwood woodsy juga kan, yang ni lebih woodsy. So kita titiskan. Kelikatannya cair, dan warnanya jernih kekuningan. Di distil daripada pokok yang sudah mati. Okay, harvested from the dead and the dying trees. Kenapa? Tak nak tebang sebarangan-sebarangan. Nanti pokok tu, dah lah pokok tu ambil masa untuk tumbuh kan. Pokok-pokok yang jadi host tu, biasanya dalam satu kehidupan, cycle kehidupan sandalwood ni, pokok yang dijadikan host tu, lebih kurang 5, 6, 7 pokok yang mati, kemudian dia dijadikan pokok lain sebagai host. Okay. Bila dia punya host tu makin lama makin lemah, pokok sandalwood ni pun macam kita kan, bila kita bergantung kepada sesuatu yang lemah, kita pun akan jadi lemah juga. Jadi Allah menciptakan mineral, okay, yang dihasilkan oleh pokok ni untuk melindungi pokok, untuk melindungi sandalwood ni. Dan mineral inilah sebenarnya yang menghasilkan essential oil. Purata umur Royal Hawaiian Sandalwood ialah 61 tahun, dan dekat Kona Reforestation projek ni dia dimulakan pada tahun 2010, dan beribu-ribu pokok telah ditanam semula dekat tanah. Tanah tu keluasannya ialah 3,000 ekar. The family Royal Hawaiian Sandalwood ialah Santacea, dan dia bergantung kepada host untuk dapatkan nutrien. Baunya dia sangat tinggi dengan aroma, sangat kaya dengan aroma. Dan sandalwood adalah, Royal Hawaiian Sandalwood ialah pokok kedua yang termahal. Okay, jadi kalau dekat dunia ni, sandalwood yang termahal ialah Sacred Sandalwood ataupun yang Indian Sandalwood, yang diikuti dengan Royal Hawaiian Sandalwood. Now, sandalwood ni, pokok sandalwood ni, dia bukan sahaja kita gunakan untuk dapatkan essential oil. Dia sangat berguna dan bermanfaat secara keseluruhannya. Dia punya seed tu kita boleh makan sebagai nut, okay, macam kekacang. Okay, dan dia rasa sangat nati. Kemudian pokok tu, kayu tu sendiri biasanya digunakan untuk buat perabot. Okay, sebab itulah dulu dia dihantar ke China untuk dibuat perabot. Dan kemudian batang tu, bila dia punya wood chip tu, dia orang gunakan semula untuk buat incense. Jadi infused daun sandalwood tu digunakan sebagai shampoo. Kemudian dia boleh memperbaiki kulit kepala daripada kelimumu, dan juga dia boleh eliminate ataupun menghalau, membuang, menghapuskan kutu dekat kulit kepala. Mari kita tengok kegunaan Royal Hawaiian Sandalwood dalam kehidupan seharian kita. So macam saya cakap tadi, Royal Hawaiian Sandalwood sangat bagus untuk kulit kerana dia punya sifat-sifat anti-estrogen, anti-inflammatory kan. Jadi kita boleh gunakan dia sebagai moisturizer. Okay, untuk orang yang suka nak buat moisturizer sendiri, boleh titiskan moisturizer Royal Hawaiian Sandalwood dalam moisturizer. Dia boleh digunakan untuk menghilangkan tanda-tanda dekat muka. Jadi orang yang suka awet muda tu boleh gunakan Royal Hawaiian Sandalwood. So cara yang lain selain daripada masukkan dalam moisturizer, anda boleh juga buat serum, campurkan dengan argan oil. Campur Royal Hawaiian Sandalwood dalam argan oil and then sapu kat muka setiap hari. Okay, itu ialah salah satu caranya. Kemudian baunya tu, jika diffuse, dia boleh menghasilkan atmosphere ataupun atmosfera yang sensual dan juga romance. So anda boleh diffuse Royal Hawaiian Sandalwood. Ia juga bagus untuk emosi. Okay, aromanya sangat bagus untuk emosi, bagi membantu untuk melegakan anxiety, melegakan stress dan juga depression. So ini adalah salah satu kajian yang digunakan, yang dibuat untuk tengok sama ada baunya tu, aromanya tu boleh membantu orang yang sedang dilanda isu emosi. Okay.
Kemudian ia sangat bagus untuk fokus. Jadi kalau kita nak belajar, kita boleh gunakan Royal Hawaiian Sandalwood, diffuse ataupun sapukan kat belakang ni ataupun sapukan kat wrist. Ia juga sangat bagus digunakan untuk clarity. So kalau kita kadang-kadang kita perlukan bukan setakat fokus, kita perlukan clarity juga, tapi kita tak ada clarity dan kita tak ada orang lain, kita boleh gunakan Royal Hawaiian Sandalwood. Ia sangat bagus untuk relaxing. Dan kalau kita letih fizikal, okay, letih bahagian muscle, so kita boleh campurkan dalam V6 ataupun kita campurkan dalam minyak zaitun dan sebagainya. Kita boleh jadikan dia minyak urut, kemudian kita urutkan dekat bahu, dekat tengkuk untuk melegakan kita punya muscle. Jadi salah satu soalan yang orang tanya ialah, okay, kalau kita dah ada Royal Hawaiian Sandalwood, perlukan kita ada Sacred Sandalwood? So I would say kita, kalau ada kemampuan, kita dapatkan dua-dua sandalwood ni kerana dia complement each other dan dia ada ciri-ciri yang satu lebih baik daripada yang lagi satu dan sebagainya. So kalau ada kemampuan dan ada kelebihan wang untuk dapatkannya, dan dapatkanlah kedua-dua jenis sandalwood ini. Okey, so sampai di sini sahaja untuk tajuk Royal Hawaiian Sandalwood. Terima kasih sebab join hari ini. Jangan lupa untuk like, subscribe dan juga share YouTube video ini, dan tinggalkan komen apa-apa yang anda mahu saya sampaikanlah untuk video akan datang. So, jumpa lagi dalam video akan datang. InsyaAllah. Assalamualaikum.